Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kepada anda sekalian yang masih setia menonton di Facebook Media Maju Live Streaming. Seperti biasa pada setiap hari Rabu, kita sediakan kuliah Ramadan Live dengan beberapa orang panel yang dijemput khas untuk menyampaikan tajuk-tajuk yang dipilih. Pada kali ini tajuk kuliah kita adalah ibadah pada akhir Ramadan, dan panel kita adalah Profesor Madya Ustaz Haji Ahmad Nawawi Yaakob daripada UiTM Johor Segamat, dan Ustaz Muhammad Mokti Ahmad daripada Alostar Kedah. Alright, dengan tidak melengah masa lagi, jom kita bersama ahli panel kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, terima kasih kerana kali yang keempat ya kita bersama dalam kuliah Ramadan Live di Facebook Media Maju Live Streaming. Alright, tajuk kali ini seperti yang saya nyatakan tadi adalah ibadah pada akhir Ramadan. Okey, saya persilakan untuk sebagai permulaannya Profesor Madya Ustaz Haji Ahmad Nawawi Yaakob daripada UiTM Johor Segamat untuk menyampaikan kuliah. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih kepada sahabat kita penggerak pada Media Maju, Saudara Muhammad Syukri, yang dikasihi sahabat kita Ustaz Muhammad Mokti Ahmad. Alhamdulillah Ustaz sihat lah. Alhamdulillah. Dan rakan-rakan pelayar ataupun penonton yang sama-sama menyaksikan pada live streaming kita pada petang ini. Jadi Alhamdulillah kita sekarang berada di 10 yang terakhir Ramadan, dan kita telah pun masuk ke hari yang insyaAllah hari yang ke-10 terakhir lah, insyaAllah. Alhamdulillah, subhanallah. Subhanallah, sebenarnya kan kita rasa ya Allah indahnya Ramadan, seronoknya Ramadan dalam keadaan yang begitu cepat dan pantasnya masa berlalu. Rupanya kita dah berada di penghujung Ramadan, 10 hari yang terakhir Ramadan. Jadi antara kelebihan Ramadan yang kita tahu, hujung Ramadan ni adalah manusia semuanya sebagai seorang Islam, kita mengejar dan mencari Lailatul Qadar. Kita mencarikan satu malam yang Allah Ta'ala janjikan sebagai malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Subhanallah. Jadi tuan-tuan dan sidang penonton sekalian, kesempatan yang ada, peluang yang ada, yang berbaki, yang dalam tempoh 9 hari ini, maka kita perlu mencari sebaik-baiknya ruang dan peluang untuk kita meningkatkan ibadah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kerana di sini ganjarannya cukup besar. Ganjaran dan kelebihan kita berada di penghujung Ramadan ini cukup besar. Ketika Rasulullah SAW dalam sebuah hadis menceritakan Nabi SAW kana ya'takifu al-ashara al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah summa atakafa azwajahu min ba'dihi. Bahwasanya Nabi SAW berantikaf pada 10 terakhir Ramadan sehinggalah baginda wafat. Di pada malam 10 terakhir Ramadan, baginda akan sentiasa berantikaf, sentiasa melaksanakan ibadah dan memperbanyakkan ibadahnya, memperbanyakkan amalnya, memperbanyakkan zikirnya, memperbanyakkan tilawatul Qurannya pada akhir Ramadan. Dan sehinggalah baginda wafat. Dan amalan ini diteruskan oleh isteri-isteri baginda SAW. Summa atakafa azwajahu min ba'di. Kemudian isteri-isteri baginda juga berantikaf mengikut apa yang Rasulullah SAW lakukan. Jadi ini kelebihan pada penghujung Ramadan adalah Allah Ta'ala janjikan kepada kita Lailatul Qadar yang khairun min alfi syahrin, lebih baik daripada 1000 bulan. Jadi ini yang kita dambakan, ini yang kita dambakan, ini yang kita inginkan. Kerana ganjarannya kalau kita boleh bayangkan, jika kita berdoa pada ketika itu, maka doa kita adalah sepanjang 80 tahun usia kita.
Jika kita sembahyang 2 rakaat pada malam itu, pada ketika itu kita akan dapat sembahyang 80 tahun usia kita. Subhanallah. Jika kita bersedekah pada ketika itu, kita akan dapat ganjarannya 80 tahun. Subhanallah. Jadi Allah berikan kelebihan ini hanya kepada umat Nabi Muhammad SAW sahaja. Hanya kita sahaja yang dapat. Alhamdulillah, subhanallah. Jadi alangkah ruginya kalau kita mensia-siakan akhir Ramadan ini, kita sia-siakan dengan aktiviti yang tidak sepatutnya kita lakukan. Jadi sebab itulah dalam suasana kita yang masih lagi di bawah perintah kawalan pergerakan PKPB bersyarat ini, maka kita kena pastikan ruang ini kita gunakan sebaiknya supaya kita dapat pahala itu, supaya kita dapat ganjaran itu. Umat Nabi lain tak dapat, umat Nabi Musa AS tidak dapat, umat Nabi Daud tidak dapat, umat Nabi Ibrahim tak dapat. Allah berikan keistimewaan kepada umat Nabi Muhammad SAW. Subhanallah. Maka kita rebut peluang ini. Mungkin sedikit saja amalan kita, tidak banyak. Mungkin kita boleh baca Quran 1 muka, 2 muka, Alhamdulillah. Kita boleh berzikir, kita boleh sembahyang sunat 2 rakaat, Alhamdulillah. Mudah-mudahan pada malam yang kita lakukan itu, kita berada pada malam Lailatul Qadar, maka Alhamdulillah ganjarannya sungguh besar. Jadi mungkin itulah sebahagian kecil daripada bekalan kita, sebahagian kecil daripada bekalan kita untuk kita bertemu Allah Subhanahu Wa Taala kelak. Subhanallah. Jadi itu mungkin pengenalan dulu untuk kali ini. Boleh kita minta bagi pada Ustaz Mukhti insya-Allah. Silakan Ustaz Mukhti. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ini merupakan DJ kita pada hari ini, Puan Haji Supri, yang dihormati Profesor Nadia Ahmad Zawi daripada UiTM. Mudah-mudahan kita sentiasa bersama kita, sentiasa sihat dan sentiasa kita ilmu-ilmu darinya, insyaAllah. InsyaAllah. Akhir Ramadan ini adalah waktu yang sangat istimewa, karena Nabi sallallahu alaihi wasallam 10 ke akhir Ramadan, karena hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri, Nabi sendiri bersuruh melakukan ibadah dalam 10 yang terakhir. Sebab itulah ada riwayat bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam besoknya 10 terakhir Ramadan, Nabi sallallahu menambahkan ibadahnya lebih banyak daripada sebelumnya. Maksudnya 10 terakhir Ramadan Nabi lebih meningkatkan semangatnya, ibadahnya, mujahadahnya untuk melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, Nabi sallallahu alaihi wasallam akan mengikat kainnya. Maksudnya Nabi meninggalkan untuk bersama dengan isteri. Seperti mana yang Prof kita sebut tadi, Nabi sallallahu alaihi wasallam beriktikaf, dan Nabi menumpukan iktikaf dan juga ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala di 10 yang terakhir. Yang ketiga, Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi maksudnya gerak, Nabi membangunkan ahli keluarganya. Maksudnya bila masuk 10 yang terakhir, Nabi sallallahu alaihi wasallam akan membangunkan keluarganya juga, karena Nabi nak dia dan keluarganya juga sama-sama mendapat kelebihan dan keistimewaan yang ada di 10 terakhir Ramadan, khususnya malam yang Nabi sebut dalam hadis iltamisuha, iaitu malam Lailatul Qadar. Carilah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, malam Al-Qadar yang khairu min alf syahr, yang lebih baik daripada sebulan. Bahkan ada ulama yang mengatakan Lailatul Qadar itu lebih baik dari sebulan. Maksudnya kalau kita ibadat pada malam itu, sembahyang, Quran atau apa saja ibadat yang kita buat, sedekah ke, dia akan digandakan setiap amalan kita pada malam itu sebanyak 1000 bulan. 80 tahun lebih, lebih sikit, 80 tahun lebih sikit. Jadi ada juga ulama yang lain mengatakan khairu min alf syahr sebenarnya tidak terhitung jumlahnya. Ada ulama mensyarahkan macam tu, kerana dia pernah mengatakan khairun, maksudnya khairun lebih baik daripada 1000 bulan. Lebih baik maksudnya mungkin 2000 bulan, mungkin 1000 bulan, mungkin 1 juta, 1 bilion, wallahu a'lam.
hanya Allah mengetahui, karena Allah kata khairun min alfi syahr. Jadi ada dua syarahan di situ. Jadi yang pentingnya yang paling pentingnya adalah setakat mana kita bersungguh untuk menghidupkan setiap malam Ramadan sehingga kita termasuk orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala berdiri dan beribadah di malam Lailatul Qadar. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis yang lain riwayat Bukhari, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa yang mendirikan, iaitu beribadah di waktu malam, solat dan sebagainya, malam Lailatul Qadar, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, diampunkan baginya dosa yang lalu. Ada riwayat yang lain tentang siapa yang puasa dengan iman, penuh keimanan dan mengharapkan ganjaran pada Allah. Ada juga hadis riwayat Nabi kata, siapa yang menghidupkan, siapa yang bangun Allahumma salli Muhammad ibadah pada malam Lailatul Qadar, diampunkan baginya dosa yang lalu. Jadi banyak sebenarnya banyak lagi kelebihan-kelebihan malam Lailatul Qadar. Tapi yang pentingnya adalah kita beribadah pada semua malam-malam, siang atau malam di 10 yang terakhir. Bahkan kalau boleh kita menganggap setiap malam tu malam Lailatul Qadar, itu lebih baik. Kita sangka macam tu lebih baik. Kenapa? Untuk semangat dengan kita. Sebab ada orang dia kata tu kemarin tu aku rasa malam 21 tu dah Lailatul Qadar lah, kata malam lain tidur lah. Ada macam tu sebab dia dah dapat dah. Jadi kita tak mahu macam tu sebab tujuan kita adalah mencari ridha Allah Subhanahu Wa Taala. Lailatul Qadar ni dia adalah satu kurniaan Allah, tapi tujuan kita adalah Allah sendiri, iaitu ridha Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi anggaplah setiap malam ini mungkin Lailatul Qadar kita anggap macam tu, sangka macam tu. Mudah-mudahan kita semangat sehinggalah Ramadan, dan mudah-mudahan berkat kita semangat di akhir Ramadan 10 yang terakhir, mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala kuatkan hati kita, beri pada istiqamah sampai kita akhir hayat, insya-Allah, dengan berkat 10 malam terakhir dalam Ramadan. Allah. Okey, terima kasih Ustaz. Okey, kita kembali kepada Profesor Madya Ustaz Haji Ahmad Nahwawi Yaakob. Mungkin Ustaz nak sentuh tentang lebih terperinci ataupun lebih panjang ulasannya tentang amalan-amalan terbaik yang patut kita lakukan pada penghujung Ramadan ini. Silakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pada rakan-rakan kita. Alhamdulillah. Jadi antara amalan yang biasa kita lakukan, insya-Allah alhamdulillah kita faham bahawa umat Islam hari ini kita tahu bila malam je kita akan adakan sembahyang malam ataupun kita hidupkan malam kita dengan qiyamul lail. Qiyamul lail itu maksudnya bangun pada waktu malam ataupun menghidupkan malam hari. Menghidupkan malam hari ini ada yang boleh kita sempurnakan, lakukan dengan contohnya solat-solat sunat seperti solat taubat, solat sunat solat sunat hajat dan solat tahajud. Biasanya kita mulakan dengan solat sunat tahajud dahulu, tahajud, lepas tu taubat dan sembahyang sunat hajat dan sembahyang sunat tasbih. Tasbih itu panjang sikitlah. Jadi kita boleh lakukan sembahyang sunat tasbih dan juga kita boleh lakukan juga sembahyang sunat witir. Jadi itu di antara amalan sunat berkaitan dengan solat. Ataupun setengah orang dia malam tu dia suka untuk membaca Al-Quran, dan baca Quran. Kita boleh bacakan Quran, kita boleh jadikan tilawatul Quran ataupun tadabbur kita dengan Al-Quran sebagai bentuk ibadah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tidak ada salahnya kalau kita boleh, kalau memang kita suka pada Al-Quran dan kita gemar membaca Al-Quran, bacalah Quran. Jadi tetapi setiap baris dan setiap ayat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, kerana Al-Quran adalah bicara Allah kepada manusia, Al-Quran adalah bicara Allah kepada kita, Al-Quran adalah SMS Allah kepada kita, maka tetaplah bacalah. Subhanallah, kita akan dapat temui berbagai-bagai keindahan dan keseronokan pada setiap baris Al-Quran, setiap ayat Al-Quran. Subhanallah. Ataupun ada setengah orang dia suka pada malam hari dia suka berdoa. Alhamdulillah, panjangkanlah doa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mohonlah segala apa yang kita hendak kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Apabila hamba bertanya kepada aku, sesungguhnya aku amat dekat kepada kamu. Allah amat hampir kepada kita. Jadi perbanyakkanlah doa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Perbanyaklah tawajuh kita, pengharapan kita, ar-raja kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada sepanjang malam Ramadan maupun pada waktu siang Ramadan ketika kita berpuasa.
Bukan sekadar kita sebut malam Lailatul Qadar malam saja, siang tak ada, siang tidur. Jadi kita buat sama-sama. Siang pun ada bahagiannya, malam pun ada bahagiannya. Siang kita berpuasa dan ada ibadah tertentu yang kita lakukan pada waktu siang. Mungkin kita boleh kerja kita, pekerjaan kita, kerjaya kita, itu sebahagian daripada ibadah kita pada waktu siang. Dan malam kita gunakan untuk kita mendekatkan diri kepada Allah, bertakarub kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita perbanyakkanlah, subhanallah tuan-tuan, sama-sama khasnya pada diri saya sendiri, perbanyakkanlah kita istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mohon keampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maklum sajalah kita ni tidak tahu bila saat Allah Ta'ala cabutkan nyawa kita. Kita tidak tahu bila saat penghujung nafas kita. Kita tidak tahu malaikat maut itu dah dekat ke jauh lagi daripada kita. Jadi sentiasalah kita memperbanyakkan istighfar kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itu ada antara beberapa amalan yang boleh kita lakukan. InsyaAllah setiap amalan itu ada ganjarannya, dan setiap amalan itu berkenaan dia memberi kesan kepada diri kita dan berbeza-beza. Pada tidak, maksud saya tidak semua orang akan sama. Ada orang yang dia gairah dengan Quran, ada setengah orang dia gairah dengan tahajud, ada setengah orang dia gairah dengan, dia suka dengan istighfar, ada setengah orang tu dia suka contohnya dia baca maksurat. Jadi itu kepelbagaian yang ada, dan setiap orang tu dia akan rasa kemanisan yang tersendiri. Jadi amalkanlah kemanisan yang Allah Ta'ala berikan itu untuk kehidupan kita, untuk bekalan kita, subhanallah. Dan tuan-tuan, pada ketika ini juga insyaAllah kita doakanlah kepada Allah SWT kebaikan itu untuk, bukan hanya untuk kita seorang saja. Ketika kita berdoa, ketika kita bertawajuh kepada Allah, kita ingat bahawa kita mohon kebaikan daripada Allah bukan untuk diri kita sahaja, tapi untuk isteri kita, untuk anak-anak kita, dan untuk seluruh umat Islam dan seluruh manusia sebenarnya, seluruh manusia. Dan contohnya macam sekarang ni wabak COVID-19, maka kita mohon bukan hanya untuk kita, bukan hanya untuk keluarga kita saja selamat, tapi juga kepada seluruh masyarakatnya, seluruh manusianya, tidak kira agama dan bangsa. Sebab apa? Kerana wabak itu bila ditimpa, semuanya akan terkena. Jadi subhanallah tuan-tuan, panjangkanlah kita doa kita, kebergantungan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita banyakkan ibadah pada malam hari maupun pada waktu siang hari insya-Allah. Okey, insya-Allah ringkas dulu. Terima kasih sekian ini. Okey, terima kasih Ustaz. Okey, kita beralih kepada Ustaz Muhammad Mufti Ahmad daripada Al-Ustaz Kedah. Silakan Ustaz. Alhamdulillah. Telah mendengar daripada kita. Banyak yang kita ambil ya. Alhamdulillah. Jadi berkenaan dengan amalan-amalan di 10 yang terakhir ini, Muhammad, sebenarnya ada kitab ulama yang kita baca, ada ulama yang menyebutkan manusia dengan Ramadan ini dia ada beberapa golongan. Yang pertama, golongan yang dia hanya memberi ucapan Ramadan, oh selamat menyambut 10 terakhir. Itu satu golongan. Dia hanya panggil, dia wish saya ucap saja. Satu golongan tapi tidak beramal. Yang kedua, golongan yang mereka bukan setakat menyambut suka kedatangan Ramadan, tetapi mereka juga berusaha untuk beribadah semampu yang boleh. Allah maksudnya bila masuknya Ramadan dia akan menambah ibadah dia. Ini golongan kedua. Adapun golongan ketiga, sebelum Ramadan ke ataupun waktu mana saja, konsisten iman mereka dan ibadah mereka kepada Allah. Ini golongan-golongan yang mereka itu sangat dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Cumanya bila masuk Ramadan lebih sedikit, maksudnya lebih mereka menambahkan ibadah mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi manusia semua ada 3 golongan. Yang pertama menyambut saja ataupun mengucapkan saja. Yang kedua, dia bila masuk Ramadan dia semangat, dia tambah, ataupun sebelum Ramadan tak ibadat, bila masuk Ramadan dia ibadat. Yang ketiga adalah konsisten. Cumanya dalam Ramadan ini mereka menambah sedikit apa yang mereka telah amalkan di bulan-bulan selain Ramadan. Okey, jadi menarik seperti yang kita sebut tadi berkenaan dengan bacaan Quran. Di antara yang penting adalah kita memperbanyakkan Al-Quran, kerana bulan Ramadan ini adalah bulan Quran, bulan diturunkan Al-Quran. Allah Muhammad, saya nak ajaklah diri saya sendiri dan semua para pendengar yang mengikuti forum kita pada untuk kita tingkatkan semangat kita dalam Quran. Karena salafun salih waktu mana masa
ikhlas. Ada di kalangan mereka Allah Muhammad membaca Al-Quran. Ada yang di kalangan mereka salafun salih, masuknya Ramadan mereka akan membaca Al-Quran 3 hari sekali. 10 yang terakhir mereka akan khatam. Itu ada disebut dalam kitab-kitab. Ada juga di kalangan mereka yang bila masuk Ramadan dia akan khatamkan Quran tiap hari sekali. Tetapi bila masuk 10 terakhir dia akan khatam Allah. Mereka melihat betapa berharganya semuanya. 10 tahun inilah yang paling banyaknya kurniaan, keistimewaan dan rahsia-rahsia yang Allah beri. Nabi SAW sendiri orang yang paling kuat, paling bersungguh untuk menghidupkan 10 malam yang terakhir. Allah SWT. Okey, jadi tapi kita jangan ganjil lah. Kita kata boleh ke khatam Quran sehari 2 kali? Boleh sebenarnya. Kalau kita baca direct untuk itu ada orang lebih cepat, mungkin lebih lagi lah. Saya jumpa juga Hufaz Quran, ya kan, mereka boleh khatamkan Quran setiap hari 6 jam tentang Quran. Itu saya jumpa tentang pernah mengamalkan. Tapi yang terbaiknya Muhammad, kalau kita ada kerja tak masa dia setakat mampu lah. Ini orang yang hanya habiskan, mereka dah anak-anak mereka tak perlu kerja, ini mereka amalkan. Kita bersungguh untuk menambah bacaan Quran kita. Kalau sebelum ini kita membaca sehari 2 helai ataupun 1 juzuk, tambahkanlah di 10 tak. Kita 1 juzuk setengah ataupun 2 juzuk ataupun lebih lagi. Bagi siapa yang dia tak dapat lagi nak baca Quran dengan sendiri tanpa guru, mungkin dia takut kesalahan tajwid dan sebagainya, makhraj dan sebagainya, boleh dia mengulang-ulang surah Al-Ikhlas, baca Al-Ikhlas, ataupun dia membaca apa sahaja surah lazim yang dia hafal, yang dia yakin dengan bacaan itu. Kerana setiap Al-Quran yang kita baca, kita amalkan, semua itu akan diizinkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan semua itu mendatangkan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan boleh juga di 10 malam terakhir kita amalkan seperti yang diamalkan oleh Nabi Muhammad. Kita menghidupkan rumah-rumah kita dengan ibadah, khususnya di malam hari. Siang pun kita ibadah, malam pun kita ibadah. Tapi khususnya malam hari kita membangunkan keluarga kita, gerak isteri kita, gerak anak kita, bangun awal sikit. Bukan kita pesan dekat mereka untuk bangun sahur saja, tapi kita cakap sikit dekat anak dan isteri kita, bagi sikit tazkirah. Kita kata esok abang nak gerak ni awal sikit sebab kita nak sama-sama sembahyang tahajud, kita nak baca Quran semuka, lepas tu baru kita sahur, ataupun kita sahur dulu baru kita solat atau baca Quran. Maksudnya pesan pada ahli keluarga untuk kita membangunkan mereka di 10 terakhir, kerana kita nak ikut salah satu bersunnah Nabi SAW. Dan banyak lagi amal yang kita boleh amalkan mengikut seperti yang Prof kita kata, setiap orang dia tak sama. Ada orang suka Quran, ada orang suka banyakkan zikir, ada orang suka banyakkan selawat. Terpulang pada masing-masing. Yang penting adalah kita mengisi waktu kita dengan ibadah dan kita mengharapkan ridha Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Alam. Okey Ustaz. Saya nak beralih sikit tentang satu isu Ustaz. Bila akhir Ramadan ni orang dah mula nak sebut pasal raya, padahal kita belum tahu lagi sama ada kita akan bertemu Ramadan yang akan datang Ustaz. Bagi setengah orang sebelum Ramadan lagi kita tertunggu-tunggu dengan Ramadan, dan bila Ramadan sudah datang, Ramadan belum lagi berlalu, tapi ada sikap-sikap yang tidak menghiraukan pada Ramadan yang masih ada. Sila komen Ustaz lah tentang perkara ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in. Rekan-rekan penonton sekalian, dan alhamdulillah bila kita penghujung Ramadan ni, kegembiraan kita akan berubah. Kalau biasanya, kalau macam pada setiap tahun kan, setiap tahun biasa-biasanya kita di surau di masjid, awal Ramadan masjid penuh. Bila pertengahan tu dah kurang, dia berhujung Ramadan, tinggallah 3 saf ataupun 2 saf saja. Jadi orang kita ni semangatnya awal tu tinggi, tapi pertengahan tu makin kendur dan hujung pun makin hilang. Jadi itu semangat dulu. Tapi sekarang ni oleh kerana dalam suasana PKP ni,
maka kita dapati kita beribadah di rumah. Jadi masjid dan surau kita memang begitulah lengang dan sunyi dan nampak sepi begitu. Tapi walau bagaimanapun insya-Allah janganlah kita jadikan kegairahan kita terhadap untuk menyambut Aidilfitri ini sehingga kita lupa kepada kelebihan Ramadan. Memang kita nak sambut Aidilfitri, memang kita akan cari baju baru, kita akan sediakan kuih untuk hari raya kan. Tak tahulah macam mana suasana akan datang kan, sama ada kita nak boleh menerima tetamu ataupun tidak. Tapi maksudnya memang kita nak menyambut Aidilfitri dan kita memang bersiap sedia untuk menyambut Aidilfitri. Mungkin kita kena kemas rumah, kita akan siapkan halaman rumah kita akan bersih dan sebagainya, cat rumah dan sebagainya, ada yang tukar langsir. Tapi ingat, benda itu bukan keutamaan, itu bukan benda yang perlu dijadikan keutamaan. Ataupun jika benda itu dibuat, biarlah kita ada batasannya, jangan keterlaluan. Betul kita nakkan baju raya, tapi janganlah sampai baju raya itu menjadi beban kepada kita, menjadi masalah kepada kewangan kita, masalah pada keluarga kita, masalah pada family kita. Janganlah dengan sebab kita nak akan buat kuih sampai kita tak peduli pun Al-Quran, tidak pedulikan solat sunat, tidak pedulikan perkara-perkara yang sepatutnya kita buat. Jadi jangan sebab persediaan untuk menyambut Aidilfitri itu sehingga kita melupakan apa yang kita ada sekarang. Yang kita tatang sekarang adalah Ramadan. Yang ada bersama kita adalah nikmat Ramadan. Dan subhanallah, sampai hari ini, sampai saat ini kita dah rasa Ramadan akan meninggalkan kita. Yang setelah mana 20 hari kita berjalan dengan Ramadan, kita menghayati ibadah Ramadan, kita rasa kemanisan, seronok sangat, alhamdulillah, bahagia kita dengan Ramadan. Tapi Ramadan punya dia akan pergi meninggalkan kita. Dan sekarang kalau saya jadi imam kat surau pun, kita tengok ada jemaah 3 orang. Bila kita baca Quran, kita rasa, ya Allah, Ramadan akan pergi. Bila kita setiap kali sembahyang tarawih dan habis sembahyang tarawih, ya Allah, ini tarawih aku yang terakhir untuk malam ini, malam besok wallahu a'lam. Jadi maksudnya setiap hari akan ada hari yang baru. Datangnya hari baru belum tentu kita akan ada peluang. Datangnya hari baru belum tentu kita berpeluang untuk mendapat Ramadan. Jadi sebab itulah jangan sampai yang dikandung keciciran. Yang dikandung ni kita kena pegang, kita kena raikan dan kita kena muliakan Ramadan. Rebutlah peluang ini. Kalau mau berdoa, berdoalah pada ketika ini sebanyak-banyaknya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jika mahu berzikir, beristighfar, inilah masa yang terbaik untuk kita teruskan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jika kita mau bersedekah, alhamdulillah, subhanallah, inilah masanya untuk kita bersedekah sebaik-baiknya kepada semua orang, subhanallah. Bayangkanlah kalau kita boleh bersedekah, bukan susahnya kita sedekah sedikit dua, ataupun kita bersedekah bubuh lambu, kan, subhanallah. Bila kita tatap wajah orang yang menerima sedekah, kita rasa bahagia dan mereka pun bahagia, subhanallah. Jadi inilah perkara-perkara yang boleh kita lakukan. Jadi jangan sampai, maksud saya jangan sampai kita kegairahan untuk menyambut Aidilfitri sehingga kita melupakan nikmat Ramadan yang amat besar yang ada pada kita, subhanallah. Jadi mungkin itu pandangan saya. Boleh kita lihat pandangan panel kita yang kedua pula, Ustaz Mufti, insya-Allah. Okay, terima kasih Ustaz. Juga saya jemput Ustaz Muhammad Mufti untuk memberi pandangan tentang isu ini. Silakan Ustaz. Terima kasih kepada Tuan Haji Syukri. Bila sebenarnya kita dah dengar satu nasihat yang penuh yang padat, yang sangat baik untuk kita memperingati sama-sama diri kita muhasabah. Jadi berkenaan dengan setengah orang yang dia menganggap Allah Muhammad 10 yang terakhir ini tak penting, ataupun dia dah semangat nak raya sampai dia meninggalkan ibadah. Mungkin waktu ini dah ramai dah mungkin dah tak sembahyang tarawih mungkin. Sebab ini hanyalah kajian kita tahun-tahun sebelum ni. Sebab kebiasaan di masjid kalau hari pertama ataupun 10 yang awal penuh masjid ataupun surau, sehingga masjid ditambah kerana semata-mata untuk meraihkan 10 yang awal Ramadan kerana ramai sangat. Tapi bila kita tengok di surau dan masjid di 10 yang terakhir, kadang-kadang tak sampai 10 orang, mungkin tinggal Bilal imam saja, 3 orang kan.
Maksudnya ada sebahagian orang yang mereka memandang 10 terakhir ini adalah time untuk menyambut raya. Maksudnya menyambut hari raya Aidilfitri. Sebenarnya 10 awal Ramadan dengan 10 akhir Ramadan, 10 akhir Ramadan itu lebih besar kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala, karena ada satu malam dalam itu malam Al-Qadar. Allahumma salli. Jadi problem di sini adalah ada sebahagian orang dia lihat raya Aidilfitri itu lebih utama, lebih besar daripada Ramadan. Sedangkan ada ulama yang bercakap tentang ni. Kata ulama, bagi orang yang mengatakan Aidilfitri itu lebih baik, satu hari raya itu lebih baik daripada Ramadan, yang ni tak tepat, kerana Ramadan lebih baik daripada hari raya. Kerana kata ulama, tak mungkin wujud satu Syawal iaitu Aidilfitri kalau tidak ada Ramadan. Kenapa ada Ramadan dan kenapa ada Aidilfitri? Kenapa ada Aidilfitri? Kerana ada Ramadan. Dan Aidilfitri tidak akan datang hari raya selagi mana tidak habis Ramadan. Maksudnya Ramadan itu lebih baik dan lebih utama, kerana tanpanya tidak akan ada hari raya. Tetapi Allahumma salli Muhammad, ada juga sebahagian orang yang mereka menganggap 10 terakhir ini tak penting. Yang paling penting adalah kita membuat persiapan untuk hari raya, kuihnya, bajunya dan lain-lain lagi. Mungkin tahun ni kurang dari segi persediaan, tetapi masih lagi kadang-kadang terbawa-bawa. Maksudnya pangai kata orang Kedah, terbawa-bawa yang tahun-tahun sebelumnya. Walaupun tahun ni tak dengan bazar raya dan sebagainya, tetapi masih lagi di 10 terakhir. Dia ada juga ulama yang mengatakan, dia kata kenapa 10 terakhir ni ada sebagian orang dia tak dan untuk persiapan raya. Mereka tidak beribadah di awal Muhammad, dan mereka tidak bersungguh Muhammad berjuang sehingga habis Ramadan. Kerana Ramadan yang 10 ini dia umpama kita mendaki bukit, kita nak dekat puncak. Kalau kita ada pengalaman ada pengalaman naik Gunung Jerai, kan? Semangat kami nak berkumpulan, nak gelap bawahnya semua seronok lah. Tapi bila nak dekat pertengahan gunung, semua dah mula ada yang patah balik, ada yang tak jadi naik, ada yang terus rehat di situ, tak bergerak dah. Tetapi yang naik itu hanyalah orang yang bersungguh, maksud dia, yang niat mereka kuat dari awal mendaki. Maksud dia 10 akhir ni dia umpama kita sedang mendaki, yang mana puncak tu kita akan mendapat anugerah yang paling besar di situ. Lepasan daripada api neraka, malam digandakan sehingga 1000 bulan ataupun lebih. Jadi ini seumpama kita sedang mendaki hampir ke puncak. Jadi tak semua orang dapat bertahan. Itu kalaupun kita dapat bertahan, kita ada Allah, dan Allah itu dia maha menolong dan maha kuat. Mintalah pertolongan daripada Allah supaya Allah beri kuatan. Mudah-mudahan tak jadi golongan yang seolah-olah ingin menghalau Ramadan, pasang lagu raya sehari, lepas tu duduk sepalah Ramadan ni pergi, tak tahan. Ini kerana daripada Allah patutnya kita terima dan pernah suka, seronok. Sebab nikmat itu kita kena seronok. Allah suruh kita seronok. Jangan sampai 10 terakhir ni kita anggap mengganggu. Kenapa tak habis lagi lambatnya 10 ni? Macam tu jangan. Dapat sesungguh meraih Allah Ramadan ni. Okey, mungkin line kita kurang cantik sikit, tak apa, tapi kita dapat menghayati apa yang telah disampaikan oleh Ustaz Muhammad Mukhti tadi. Alright, saya nak beralih kepada isu sekarang kita tidak dapat pergi beribadat di masjid secara berjemaah, tapi insyaAllah mungkin akan ada rezeki kita dapat juga mungkin beberapa hari insyaAllah, sebab proses itu sedang diuruskan oleh pihak-pihak yang berkuasa.
dan apabila kelulusan itu diperoleh, insyaAllah kita akan berpeluang beribadah di masjid secara Jumaah. Jadi seruan Ustaz Profesor Madya, Ustaz Haji Ahmad Nawawi, persediaan kita tu ke masjid, kita perlu ada persediaan. Kalau kita tak buat persediaan, mana kita tak mempedulikan ni yang akhir-akhir Ramadan ni. Kita ada fokus sebenarnya. Kalau kita buat persediaan, kita dah anticipate, kita dah menjangkakan bila kita pergi sana kita perlu ada sabun pencuci tangan, kita ada penjarakan sosial walaupun di masjid, dan kita ada peraturan-peraturan yang lain yang perlu kita patuhi. Jadi kita seru kepada muslimin dan muslimat supaya peka kepada perkembangan ini. Bila akan diisytiharkan, dan kita selalu follow perkembangannya. Okey, komen Ustaz tentang perkara ini, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bihi nasta'in wa salatu wassalamu ala Rasulillah. Jadi dengan ini satu pengalaman yang luar biasa yang kita lalui dalam sejarah kehidupan kita. Kita tidak pernah melalui pengalaman seperti ini sebelumnya. Dan inilah kali pertama Allah berikan kita peluang dan ruang yang begini unik dan tersendiri. Kita tidak boleh solat berjamaah di masjid dan di surau. Bukan kerana kita tidak mau pergi, tapi kita nak pergi tapi arahan ataupun untuk keselamatan, dan untuk keselamatan nyawa dan keselamatan semua kita terhalang. Yang pertama ialah sikap kita. Janganlah kita mengambil sikap bahawa bestnya tak payah pergi masjid, bestnya tak payah sembahyang Jumaat. Itu jangan. Jadi sikap seperti ini tidak sepatutnya ada dalam diri kita. Sebagai seorang Muslim, insya-Allah kita akan sentiasa rindukan masjid. Kita akan rindukan tempat kita beribadah, tempat kita berjamaah. Jadi rindu itu kena ada, kena suburkan sentiasa. Bila dengar azan, memang saya nak pergi ke masjid, tapi terhalang. Begitu. Maknanya jangan sampai kita rasa best tak payah pergi masjid, seronoknya tak payah pergi surau. Boleh bebas buat apa saja, nanti sembahyang asar dekat maghrib, ataupun sembahyang zuhur dekat masuk waktu asar. Jadi itu pertama sikap kita. Sikap kita ialah kita kena letakkan bahawa masjid dan surau itu tempat kita beribadah, dan kita mahu ke sana, kita gairah untuk pergi ke sana berjamaah. Yang kedua ialah seandainya jika dibenarkan oleh pihak kerajaan untuk kita pergi berjamaah dan ada SOP-nya, ada standard prosedur yang perlu kita ikuti, patuhilah. Patuhilah standard prosedurnya, kerana ia adalah merupakan langkah keselamatan untuk menjaga nyawa kita, menjaga keselamatan diri kita, bukan diri kita saja, malah juga kepada jemaah yang lain. Jika kita tidak menjaga keselamatan diri kita, ia akan boleh menjejaskan keselamatan orang lain. Dalam konsep Islam, la darara wa la dirara. Jangan kamu memudaratkan orang, dan jangan kamu pula dimudaratkan, dibahayakan diri kamu. Maksudnya kita tidak boleh mendedahkan diri kita dalam keadaan kita berbahaya ataupun berbahaya. Jadi di sini maknanya sikap kita kena patuh kepada peraturan, dan kita patuh kepada mereka yang faham dan tahu perkara ini, insya-Allah. Yang ketiga adalah berkaitan dengan ibadah pada oleh kerana pelaksanaan ibadah kita berada di rumah, kita tidak boleh lagi di masjid contohnya ketika ini, maka hadis Rasulullah SAW menjelaskan, iza marida al-abdu aw safara kataba lahu min al-ajri mislu ma kana yaf'alu muqiman sahihan. Maksudnya apabila seorang hamba itu sakit ataupun dia bermusafir, maka Allah Ta'ala akan tulis baginya ganjaran pahala sebagaimana ganjaran pada kebiasaannya dia buat begitu pada ketika sihat. Allah boleh berikan ganjaran pahala kepada kita sama seperti mana pada masa kita sihat dahulu. Macam sekarang ni, kalau dulu memang kita setiap hari berjamaah di masjid di surau, alhamdulillah. Hari ini terhalang, tidak boleh pergi i'tikaf, tidak boleh berqiyamul lail di masjid, tidak boleh berjamaah di masjid. Tetapi keinginan kita ada, kita memang nak pergi, tapi kita terhalang. Maka insya-Allah Allah akan tuliskan kepada kita, katabalahu minal ajri misli ma kana yaf'alu muqiman sahihan. Allah akan tuliskan kepada kita pahala sebagaimana kita dahulunya sihat, dahulunya boleh pergi. Subhanallah. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan dan sidang jemaah sekalian, insya-Allah penghujung Ramadan ini
Jika memang kita tidak boleh berjamaah di masjid di surau, berqiyamul di masjid dan di surau, kita boleh lakukan di rumah kita, di tempat sembahyang kita dalam rumah kita. Mungkin dalam rumah kita ada tempat yang biasa kita sembahyang, situlah tempatnya. Di situlah kita berintikaf, di situlah kita bermunajat kepada Allah, di situlah kita kita melaksanakan ibadah-ibadah yang sepatutnya kita lakukan. Insya-Allah maka ganjaran pahalanya tetap sama seperti mana kita beribadah di masjid di rumah Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan sidang jemaah sekalian, alhamdulillah Allah Taala mengetahui akan kelemahan manusia. Allah yang Maha berkuasa untuk menentukan segala-galanya. Jadi siapalah kita sebagai hamba untuk kita melawan takdir Allah Subhanahu wa taala. Kita perlu memandang seluruh benda yang berlaku dengan pandangan cukup positif, pandangan cukup enak, dan pandangan yang cukup sabar dan tabah kepada Allah Subhanahu wa taala, redha kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya kita akan redha dengan ketetapan Allah. Jadi kita tidak mahu jadikan ia sebagai alasan. Kita tidak mahu ia jadikan alasan, tak payahlah sembahyang sebab kat rumah, tak payahlah bertahajud kan di rumah, tidak payahlah baca Quran sebab di rumah. Itu satu benda yang silap. Itu satu benda yang perlu kita jauhi. InsyaAllah tuan-tuan dan sedang jemaah sekalian, kita kembali kepada Allah, dan dimanapun kita berada, alhamdulillah subhanallah, di situ adalah bumi Allah, dan Allah Maha mendengar untuk kita melakukan perkara yang kebaikan seperti ini. Jadi doakanlah sama-sama kepada kita, kepada seluruh manusia, seluruh dunia ini, supaya kita kembali kepada normal dan kita akan boleh dapat melaksanakan ibadah kita, melaksanakan kewajipan kita yang terbaik kepada ummah, kepada negara kita, kepada bangsa kita. InsyaAllah mudah-mudahan kita beroleh ke-sa'adah di dunia wal akhirah, beroleh kebahagiaan di dunia maupun di akhirat. Okey, sekian dulu kot. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Okey, saya nak beralih kepada Ustaz Muhammad Mufti. Seperti yang Ustaz Muhammad Mufti sebut tadi, awal Ramadan sampai tak cukup sejadah, sampai di luar masjid pun orang di kaki-kaki lima masjid pun orang solat kan. Lepas tu kurang. Jadi Ustaz bagi semangat sikit. Tahun ni kalau diizinkan, insyaAllah kita dapat pergi semula ke masjid sebelum habis Ramadan. Kita nak pergi ramai-ramai. Kita kena tunjukkan yang kita dah berubah. Kita nak seru semua muslimin dan muslimat, walaupun tinggal beberapa hari, tak kisah lagi dalam bulan Ramadan, kita akan ramaikan seperti minggu pertama dalam Ramadan. Sila Ustaz bagi motivasi sikit tentang perkara ini. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Allah Ta'ala ala sayyidina Muhammad. Berkenaan dengan masjid, tempat yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan hadis, Habbul biladi ilallah masajiduha. Tempat ataupun tempat yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah masjid-masjidnya. Tempat paling mulia dan paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli Muhammad. Jadi sebenarnya selama ni masjid berada di sekitar kita. Masjid itu sebenarnya satu nikmat, satu pemberian kurniaan daripada Allah. Dia kalau kita tanya orang yang suka pergi masjid, yang sering melazimi ibadah di masjid, kita tanya dia apa dia rasa, dia akan cakap ada satu rasa yang tak boleh nak cakap lah. Dia ada rasa dia tu. Prof kita tahulah, Prof kita kan imam kan. Jadi masjid ataupun surau ni dia letak ikan dia dalam hati kita, seperasaan yang Allah bagi pada kita semua umat Islam. Jadi bila masjid ditutup disebabkan wabak ini, dan kita pun mengikut apa yang diperintahkan oleh kerajaan kita, Allahumma okey tak apa. Jadi bila masjid ditutup, bagi orang yang pernah merasakan kemanisan masjid tu, dia akan rasa kehilangan. Maksud dia berkenaan dengan masjid tutup ini, ada satu golongan yang tak rasa apa-apa, dia rasa tak ada apa-apa, sama saja. Dan ada golongan yang sangat rasa kehilangan, kemanisan. Yang kedua, golongan kedua ni dia akan rasa rindu sangat nak ke masjid. Adapun orang yang tak pernah rasa kemanisan masjid, mungkin lagi malas nak pergi masjid kan, tutup terus lepas ni mungkin. Tapi jangan macam tu. Sebetulnya kalau kita belum pernah pergi masjid sebelum ni, ataupun kita tak suka ke masjid, hanya di rumah ibadah, tapi kalau boleh kita ajak juga diri kita, selepas ini kita nak ke masjid. Sebab Allahumma salli Muhammad, bila Allah tarik nikmat itu satu peringatan daripada Allah Subhanahu wa taala.
Sebab itulah ada para ulama yang mengatakan, bila aku sakit, aku melihat di atas kepala orang sihat itu ada mahkota. Itu kata-kata dia lah, Tapi maksudnya apa? Orang yang dicabut nikmat sahaja yang akan sedap, kata contoh dia sihat tu nikmat. Bila dicabut nikmat sihat itu, waktu tu baru dia rasa kata betapa nikmatnya sihat itu. Sebab tu seolah-olah dia melihat atas kepala orang sihat itu ada mahkota. Bukan lihat betul pun, tapi seolah-olah saja, kiasan saja. Menunjukkan apa? Hanya orang dicabut nikmat akan rasa bahawa apa yang Allah beri itu satu nikmat. Selagi mana tak dicabut, tak akan tahu. Contoh ada orang, ada ibu ayah, dia tak khidmat, dia tak ziarah bila ada waktu, dia tak peduli sangat kat mak ayah. Bila ayah dia meninggal ataupun mak dia meninggal dunia, baru waktu tu dia kata, kalau lah mak hidup lagi, kalau lah dulu aku balik setiap minggu tengok. Nampak? Maksudnya nikmat ni selagi tak dicabut, selagi tu manusia dia rasa tak hargai. Lepas tu kata Allah, qalilan ma tashkurun, sedikit sangat yang bersyukur. Kenapa? Sebab ada manusia yang mereka itu bila diberi nikmat tak syukur. Dan mereka akan Allah Muhammad akan rasa rugi bila dicabutnya. Tapi hamba yang bila diberi nikmat syukur itu sedikit. Itu sedikit lah. Karena ramai orang tak perasan kata yang Allah beri ini sangat berharga. Okey, jadi berbalik kepada yang kita sebut tadi. Jadi bila tak lama lagi kalau dalam masjid surau dibuka, jadi marilah sama-sama kita Allah Muhammad perbaharui niat kita. Kemarin kita pernah pergi masjid ataupun tak pernah pergi masjid, baru niat apa? Aku nak jaga sungguh nikmat Allah ini, masjid ni, tempat yang diturunkan rahmat, yang diturunkan para malaikat Allah, diturunkan ketenangan. Allah, tempat yang bila kita masuknya Allah akan gandakan pahala kita dengan iktikafnya, dengan solat jemaahnya. Jadi dengan silaturahimnya, jadi dengan majlis ilmunya. Jadi mari sama kita perbaharui azam dan niat. Bila buka masjid, aku nak ke masjid. Dan aku tak mau tinggal di masjid selagi mana aku hidup. Aku nak terus ke masjid. Dan bagi orang yang sentiasa ke masjid, yang timbul rindu pada masjid, tambahkan lagi kerinduan tu. Supaya bila buka masjid, kita akan jadi orang yang paling kuat menjaga waktu kita di masjid. Kalau jemaahnya khususnya. Okey, jadi Allah Muhammad kalau boleh biarlah nikmat ini ditarik semata-mata, biarlah nikmat ini ditarik sekali saja. Dan janganlah sampai kita tak heran dengan nikmat yang Allah beri ini sampai kita takut akan ditarik semula. Takut, na'udzubillah. Biarlah ni satu peringatan dan kita akan berubah, kita akan Allah semakin baik amal kita. Bukan maksudnya kita anggaplah nanti kalau buka pun nanti jangan macam tu. Anggaplah ni buka ni maksudnya satu anugerah Allah, satu pemberian daripada Allah, maka ambillah, peganglah sungguh. Supaya la in syakartum la azidannakum. Kalau kamu syukur, kami tambah, kata Allah Subhanahu wa taala. Kalau kamu kufur, inna adzabi lasyadid. Sungguh adab kami pedih. Jadi siapa yang lagi kufur dengan nikmat masjid, tak pandang masjid, tak suka masjid, orang pergi masjid pun dia kata dia suka anti masjid dan sebagainya. Ini kena faham semua ni, tak boleh ada. Tak kira siapa AJK pun kita pilih. Tak kira siapa pun yang kita mungkin tak boleh nak setuju, pilih. Sebab kita nak Allah Subhanahu wa taala. Adapun masjid itu tempat untuk kita ibadah pada Allah. Adapun orangnya kita berakhlak mulialah dan saling memaafkan. Allah, dan kita dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alright, itu satu motivasi daripada Ustaz Muhammad Mokhtar. Sebagai terakhirnya kata-kata nasihat daripada Profesor Madya Ustaz Haji Ahmad Nawawi Yaakob tentang fokus kita, keutamaan dan kelebihan berada pada akhir Ramadan ini. Silakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah bihi nasta'in. Jadi untuk akhirnya insya-Allah kita sama-samalah kita mengambil peluang ini dan merebut peluang ini, sementara yang sementara orang kata Allah masih panjangkan usia kita dan Allah masih berikan kita ruang yang terbaik, insya-Allah sama-samalah kita untuk memperbanyakkan amal ibadah kita, istighfar kita kepada Allah, dan samping kita melaksanakan perkara-perkara yang kebaikan kepada semua orang. Dan sebenarnya dalam penghujung Ramadan juga kita jangan lupa bahawa menghubungkan silaturahim itu satu perkara yang penting. Jangan kita
Maksudnya kita tengok hubungan kita dengan Allah, kita baik, alhamdulillah. Tapi bagaimana hubungan kita dengan sesama manusia? Jadi jangan kita lupa. Maksudnya jangan kita terlalu, kadang-kadang manusia ni dia gairah dengan hubungan dengan Allah. Sembahyangnya, tahajudnya, alhamdulillah, ataupun Qurannya, ataupun zikirnya, alhamdulillah. Tapi bagaimana hubungan bentuk horizontal, hubungan manusia dengan manusia? Jadi kalau perkara ini tidak ada yang berat, maka kita risau, kita bimbang. Hablum minan nas kita akan kecundang. Sedangkan hablum minallah kita dah baik. Jadi hablum minan nas perlu kita jaga sama-sama. Jadi dalam konteks ini insya-Allah pada penghujung Ramadan, marilah kita sama-sama menjernihkan hubungan sesama manusia, menjernihkan hubungan sesama kita. Jadi perkara ini supaya akhirnya hubungan kita dengan manusia itu baik dan sempurna, dan hubungan kita dengan Allah juga adalah baik dan sempurna. Jadi gunakan kesempatan penghujung Ramadan ni. Dan jika awal Ramadan tu kita selalu minta maaf, minta maaf. Tapi kenapa tidak gunakan peluang pada penghujung Ramadan ini supaya kita melakukan perkara yang sama, kan? Supaya kita bermaaf-maafan, supaya kita menghubungkan silaturahim yang mungkin dengan keluarga kita terdekat, dengan kawan-kawan kita yang tidak berpeluang untuk kita bertemu, ataupun dengan guru-guru kita, apatah lagi dengan sahabat-sahabat kita yang pernah kita bekerja bersama-sama dan sebagainya. Kita pancangkan hubungan silaturahim sesama mereka dan elakkan sama sekali daripada kita melakukan perkara-perkara yang negatif, contohnya menyebarkan berita-berita palsu, fitnah dan sebagainya. Sebab perkara ini perkara yang boleh mendatangkan musibah kepada kita, mendatangkan dosa kepada kita, dan kita bimbang takut banyak sangat dosa kita tenggelam habis kita punya amal ibadah. Jadi insya-Allah berakhirnya marilah kita sama-sama hubungan kita dengan Allah baik, dan jangan lupa hubungan kita dengan manusia. Elokkan hubungan kita dengan isteri kita, dengan anak-anak kita, elokkan hubungan kita dengan masyarakat yang ada di sekitar kita, supaya akhirnya subhanallah, akhirnya orang melihat bahawa indahnya Islam sebagai satu rahmat kepada seluruh manusia. InsyaAllah itulah harapan kita dan itulah doa kita insyaAllah. Okey, terima kasih untuk hari ini. Terima kasih Ustaz. Terima kasih. Okey, saya menjumpakan Ustaz Muhammad Mukti Ahmad membuat kesimpulan keseluruhannya perbincangan kita hari ini tentang amalan yang kita harus beri perhatian pada 10 akhir Ramadan ini, dan seterusnya dijemput Ustaz membacakan doa. Silakan Ustaz. Terima kasih kepada diri kita pada hari ini, Tuan Haji Syukri. Kesimpulan bincangan kita pada hari ini iaitu untuk sama-sama kita meningkatkan semangat kita dan menambahkan ibadah kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala, Allahumma Muhammad, menjadikan kita daripada golongan yang itqu minan nar, yang dibebaskan daripada api neraka dalam Ramadan ini. Kerana ada riwayat hadis Nabi SAW pada waktu berbuka dan juga waktu terbitnya matahari, itu waktu yang paling banyak manusia dibebaskan daripada api neraka. Itu setiap hari dalam Ramadan. Dan paling banyak, ada riwayat paling banyak adalah di malam terakhir Ramadan. Sebab itu malam ni, yang malam terakhir Ramadan itu kadang-kadang orang pandang ini malam last dah lah, kita kuih raya lah, contoh kan macam tu. Sebenarnya malam last tu malam paling berharga sekali. Kerana ada hadis Nabi kata, Nabi SAW sebut di malam akhir Ramadan itu Allah akan bebaskan hamba-hambanya daripada api neraka sebanyak yang Allah bebaskan setiap hari dalam bulan Ramadan. Maksudnya banyak, lagi banyak Allah bebas di malam terakhir Ramadan. Okey, jadi yang pertama sekali Allah sama kita tingkatkan dan kita harap supaya Ramadan ini menjadi penyebab Allah bebaskan kita daripada api neraka. Bahkan bukan sekat kita nak bebas dari api neraka, kita ajak juga ahli keluarga kita, hidupkan 10 malam terakhir, hidupkan 10 yang akhir ini. Dan kita nak juga umat Islam, orang yang kita kasihi pun dibebaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan kita mendoakan orang lain, memperingati pada orang lain, masukkan dalam Facebook ataupun dalam grup WhatsApp, beritahu kata jom kita ibadah, semangatkan mereka. Jangan hanya kita post lagu raya, post kuih raya, jangan lagi kalau boleh. Bagus juga untuk kita berniaga kan, tapi banyakkan untuk kita meningkatkan semangat kawan-kawan kita. Itu yang pertama. Yang keduanya, sepertinya yang Prof kita sebut tadi, jangan kita hanya menjadi orang yang hablum minallah, ada hubungan dengan Allah, ibadah
dan sebagainya, zikirnya banyak, puasanya banyak, tarawihnya banyak, tetapi dalam masa yang sama silaturahimnya, hubungan sama manusianya tak baik. Ini tak boleh sebab bukti kata orang tu baik hubungan dengan Allah, mesti di diri dia tu kita akan lihat dia baik hubungan sesama hamba Allah. Kerana dia melihat hamba-hamba Allah semua kekasih Allah, Allah sayang pada hamba dia. Makhluk itu kulluhum ayalullah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ya Allah Muhammad Muhammad, jadi dipandang makhluk ini, hamba-hamba Allah ni dia ada kaitan dengan Allah. Allah cipta mereka. Tambah pula mereka ni umat Nabi Muhammad, umat yang paling termulia. Allah muliakan Bani Adam. Jadi bila kita kasih pada Allah, mesti kita akan kasih apa saja yang ada kaitannya dengan Allah. Ini makhluk. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam orang yang paling cinta pada Allah, satu Nabi paling baik terhadap makhluk. Walaupun pokok atau binatang, haiwan ke, takkan Nabi akan berakhlak mulia. Kenapa? Nabi pandang semua ini ada kaitannya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tentang kita, kalau kita kasih kepada seorang guru, kita kasih kepada seseorang lah, mesti kita kena kasih dan buat baik juga pada keluarganya. Kalau kita sakiti keluarga dia, tapi kita baik dengan dia, dia pun akan murka pada kita. Kenapa kamu macam ni? Kamu tipulah, kata cinta pada aku, sedangkan dengan keluarga kamu tak baik. Dengan aku kamu nak baik. Maksudnya dusta. Jadi kalau kita betul nak jadi orang cinta pada Allah, ibadah baik hubungan dengan Allah, mestilah kita buktikan dengan baik hubungan kita sesama manusia. Sehingga kan kata ulama, seseorang itu semakin baik hubungan dia dengan Allah, akan buktinya akan semakin baik hubungan dengan manusia. Karena ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat Bukhari, Nabi sallallahu alaihi wasallam bila Ramadan Nabi akan menambah ibadah dan Nabi akan tadarus Quran dengan Jibril setiap malam. Dan dalam hadis itu menyambung berkenaan dengan Nabi, mengatakan apa? Dan Nabi itu sungguh lebih ajwadan nas, sangat pemurah, dan pemurahnya Nabi dalam bulan Ramadan lebih pemurah daripada angin yang bertiup. Maksudnya ulama simpul dengan hadis ini, mensyarahkan hadis ini. Kata ulama, bila Nabi itu semakin tingkat ibadah dengan Allah, Nabi itu semakin banyak bersedekah. Maksudnya semakin baik hubungannya dengan manusia. Nabi paling baik hubungan manusia, tapi bulan Ramadan lagi baik. Maksudnya kenapa? Karena Nabi menambahkan ibadah. Itu dipanggil fungsi ibadah dan kesan ibadah pada seorang. Kalau benar ibadahnya, benar cara syariat yang dia buat, benar niatnya, pasti dirinya akan semakin kesian, semakin rahmah, semakin kasih sayang pada orang lain, semakin baik pada orang lain. Itu buktinya. Dan tanda juga, guru kami selalu mengulang kata-kata ni. Mereka mengatakan apa? Bukti Allah terima amalan kita dalam bulan Ramadan, buktinya apa? Semakin baik ibadah dan semakin baik hubungan kita sesama manusia selepas Ramadan. Kita boleh tengok nanti raya nanti macam mana sikap kita. Kita boleh tengok nanti dalam Syawal, dalam Dzulqa'dah, dalam Zulhijjah, bulan-bulan seterusnya macam mana sikap kita, diri kita. Kalau semakin teruk, boleh jadi ibadah di bulan Ramadan tak diterima oleh Allah. Tapi na'udzubillah, tapi kalau baik, maksudnya telah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kesimpulannya, mari sama-sama kita perbaiki hubungan dengan Allah dan perbaiki hubungan sesama kita, terutamanya silaturahim. Karena Nabi SAW sebut dalam hadis yang sahih, la yadkhulunal jannata qati', tidak masuk syurga orang yang putus silaturahim. Dalam riwayat lain kata Nabi, walaupun dia mati dalam Kaabah, tak masuk syurga, kata Rasulullah. Alhamdulillah. Karena pentingnya hubungan sesama manusia, silaturahim, buat baik pada orang lain, dan jangan bermusuhan. Bahkan ada riwayat yang lain Nabi kata Allah Subhanahu wa ta'ala tidak akan mengangkat amal seorang hamba sehinggalah dia Allah tak akan mengangkat amal di antara dua orang hamba sehinggalah mereka baik balik daripada sengketa. Maksudnya bila dua orang bersengketa, amalan mereka tak akan diterima, dua orang mereka tak akan diterima, stop, delay sehinggalah mereka jadi maafkan kata Allah, maka diangkat amal mereka. Itu hadis macam tu. Jadi kita takut Ramadan yang kita buat sungguh-sungguh, tarawihnya, Qurannya, takut delay amalan kita ni, tak diterima. Akhirnya sikap kita tak semakin baik, kita semakin sempit hidup kita. Jadi perbaikilah hubungan dengan Allah, perbaiki hubungan sesama manusia, dan mudah-mudahan 10 terakhir ini adalah time yang terbaik untuk kita. Mudah-mudahan Allah kurniakan kepada kita, terutama kepada Prof yang kita kasihi, kepada DJ kita pada Tuan Haji Syukrim, dan Allah kurnia kepada mereka, kepada kita juga Lailatul Qadar, malam yang khusus, yang besar, yang istimewa, mudah-mudahan, dan juga kepada keluarga mereka juga, insya-Allah. Jadi mudah-mudahan kita semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, di akhir Ramadan ini ya Allah, berilah kekuatan kepada kami untuk terus beribadah kepadamu ya Allah. Ya Allah, jadikanlah hati kami ini cinta kepadamu, cinta kepada Rasulmu, dan cinta kepada umatnya ya Allah.
ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jadikanlah hati kami ini hati yang merasa berharganya nikmat-Mu ini ya Allah ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jadikanlah hati kami hati yang sentiasa tunduk padamu ya Allah. Ya Allah, jadikanlah hati kami hati yang bersih daripada dengki, daripada segala sifat-sifat yang Engkau benci ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang Engkau pilih untuk bangun di malam-malam yang Engkau memberi keistimewaannya ya Allah, terutama di malam Lailatul Qadar ya Allah. Bangkitkanlah kami ya Allah, berilah kekuatan pada kami, berilah keikhlasan kepada kami, berilah khusyuk pada kami, dan bukakanlah hijab-hijab dalam hati kami ya Allah, sehingga kami dapat mengenal-Mu di malam istimewa itu ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, tambahkanlah dalam hati kami iman ya Allah. Jadikanlah Ramadan ini Ramadan yang menjadi asbab kami sempurna iman ya Allah. Jadikanlah Ramadan ini Ramadan yang disebab kami ini dapat lepas daripada murka dan neraka-Mu ya Allah. Ya Allah, jadikanlah Ramadan tahun ini menjadi sebab kami semua akan dimasukkan ke dalam syurga-Mu ya Allah, dan juga keluarga kami dan mereka yang kami kasih ya Allah ya Rahman Rahimin. Ya Allah, jadikanlah 10 terakhir ini keberkatan dan rahmat yang ada dalam 10 yang akhir ini ya Allah, menjadi sebab diangkat segala balak COVID-19 dan lain-lain lagi wabak ya Arhamar Rahimin. Berilah kesembuhan kepada umat Islam ya Allah, berilah kesembuhan kepada umat ini yang mereka sakit ya Arhamar Rahimin. Kesakitan zahir ataupun batin ya Allah, sembuhkanlah ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jadikanlah Ramadan ini bukan Ramadan terakhir untuk kami ya Allah. Jadikanlah Ramadan ini Ramadan terbaik untuk kami ya Arhamar Rahimin. Ya Allah ya Arhamar Rahimin, Engkau jadikanlah 10 terakhir ini waktu yang kami tidak melakukan apa yang Engkau murka ya Allah, maksiat dan sebagainya ya Arhamar Rahimin. Jadikanlah 10 terakhir ini waktu yang kami akan semakin dekat dan semakin tinggi darjat di sisi-Mu ya Arhamar Rahimin. Ya Hayyul Qayyum, selamatkanlah kami dari azab-Mu ya Allah. Selamatkanlah kami ketika mana kami akan mengucap 2 kalimah syahadah, waktu mana akan bertemu dengan-Mu ya Allah. Memudahkan kami untuk mengucapkan la ilaha illallah ya Arhamar Rahimin. Jadikanlah Ramadan yang terakhir ini ya Allah, jadikanlah sebab bila kami balik nanti bertemu dengan Engkau di mahsyar nanti, di akhirat nanti ya Allah, kami gembira bertemu dengan Engkau ya Arhamar Rahimin. Jadikanlah sebab ibadah kami di bulan Ramadan tahun ini menjadi sebab bila kami balik bertemu dengan-Mu ya Allah, Engkau ridha pada kami dan Engkau masukkan kami ke dalam hamba-Hamba yang saleh ya Arhamar Rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasma'in walhamdulillahirabbil alamin. Alright, itu dia. Terima kasih kepada panel program kuliah Ramadan Live kita kali ini, Profesor Madya, Ustaz Haji Ahmad Nawawi Yaakob daripada UiTM Johor Segamat, dan Ustaz Muhammad Mukti Ahmad daripada Al-Ustaz Kedah. Saya selalu juga nampak Ustaz Muhammad Mukti buat live dekat Facebooknya, iaitu Kolbun Salim. Kadang-kadang satu hari sampai 2 kali, kadang-kadang lebih. Alhamdulillah. Dan ramai followers tu yang follow. InsyaAllah boleh buat collection dalam YouTube juga. InsyaAllah. Terima kasih kepada dua-dua ahli panel kita. Dan ya, sama-sama. Semoga apa yang kita bincangkan tadi mendapat faedah kepada semua penonton-penonton yang menonton live di Facebook Media Maju Live Streaming ini. Terima kasih. InsyaAllah kita jumpa lagi pada lain waktu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, anda sekalian, demikian tadi kuliah Ramadan Live bersama panel kita, Profesor Madya, Ustaz Haji Ahmad Nawawi Yaakob, dan Ustaz Muhammad Mukti Ahmad. InsyaAllah kita jumpa lagi di lain siaran.